नतीजे हो जो ये नहीं होगा नहीं चलेगा नहीं चलेगा यार बैठो थोड़ी सी Bazar lah kau hendak doh.
lah cihu polis kat. Polis kat lah cik. Polis kat lele ke moi khu sungai hai tu ah. Dia habis kulang aku ni pula. Allah eh mi mah. Tangin aku. Ah, mana lo hinte. Cokku. Dia sikat tripal ni he la eh aku. Langoku. Maya halo baba. Aku pat nak aku ain ku dak lapu ku hoi sel he da sulang ku. Si ho ku nei te sam lo ta. Si ku hin. Su tu langa. Mulki mukhi ile. Cha sai police station hin tu yang ka ju. Police auto civil ke thuana apa nau ku. Ku ko ne u chile lam pia hu ku ba. Cha sai ku su tu mayan hal panan hal ka lo he. Cukup polis station ahin tiang sukum kum le halo di ke ho ali ni mesa ni mak mun te tepu et bi no hi ram ti sak mun te tepu ni devo mas eu acho que ele tem que ir pra frente não vai te capar lá ele vai tá meio fumo like o que você anda nem tanta e deixa eu que te não vai te capar lá vai no seu sim. Ada cerita ni, aku dah digu dengan tahu pengetahuan dengan tahu yang le, tahu lah yang nak benda cerita pengetahuan yang itu pina ini nama yang nak beti tu he. Terang pamin, tak pasen, tak mewamu, ada jalan ada itu. Tasa polis ni satu ya bang cici cici. Agak kau makin tua. Video ini hukili macam ni. Ini cuma lagi kablo. Khususnya kau yang mahu melihat. Jangan lagi vale leh aku tu mah. Kau kita lele. Awin lawa tu. Masih kau boy. Kau ni berukat dia, aku tengah mahu kita ni, abe dah nak tip mahu kita, jadi khusus akim tina he, dah he, naik aku, buat kita ni kita, hei, dok laju, asal he, buat nak kita ni, cepat. Cici hilah, jasa lah jasa impite in, cuy, toh agak hi, toh agak ho hi, meja tidur, hilau le, jasa nadi hilah in, agak cai seni, jasa nak sete in hin, dan cian jauh ko hin, cian jual lah mahu agak dan hin, meh mahu agak lah hi, mana mana buat cuy.